Ini dia peminat-peminat. Tapi Mawi. Bunga ini buat bacin aja. Hah, tengok aja. Oh, okay. Oh, tak pula. Apa kata kita berikan tepukan kepada semua yang telah buat persembahan malam ini. Okay, I'm going to get you to sing a little bit more for us. And then we're going to see you at the showcase later on. Sebab diorang buat persembahan selepas ni. So kita tengok sikit dia punya, orang kata, kedahsyatan dia. Okay, you want, so set, go. I think there's nothing wrong with a good, healthy composition. Semangat untuk artis kita juga untuk membuat dengan lebih baik, lebih dahsyat lagi. Berjuta-juta peminat. Mana peminat dia? Dahsyat kan? Undi terus memberi sokongan kepada artis tanah air anda. Dan saya berakhir di sini sehinggalah kita berjumpa di peringkat separuh akhir nanti. Terima kasih. Assalamualaikum. Keep on playing.